Minggu ini, SPRM rakam keterangan isteri bersama dua anak Tun Daim dan Datuk Seri Ismail Sabri serta Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam siri pertama Mac News bagi tahun 2024. Saya Adila Mustafa, imbasan rakaman berita menarik berkaitan SPRM baru-baru ini. Menjelang tahun baru, apa yang selalu bermain di fikiran kita? Pastilah berkaitan azam dan hala tuju bagi menempuh masa mendatang. Bagi SPRM, apa fokus tahun ini? Jelas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, SPRM akan memberi fokus bagi mengurangkan ketirisan dana dan mencapai sifar rasuah sekaligus meningkatkan ekonomi negara pada 2024. Katanya perkara ini akan dilakukan menerusi gerak kerja yang dapat membantu Malaysia mencapai negara sifar rasuah dalam pada masa yang sama memastikan SPRM terus kekal relevan dan efektif. Benar seperti apa yang diungkapkan Ketua Pesuruhjaya. Nampaknya minggu pertama tahun baru sahaja, SPRM meneruskan siasatan kes-kes berkepentingan awam yang melibatkan dana-dana besar. Mari kita imbas. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan siasatan terhadap aman Palestin Berhad kini tertumpu mengenai wang yang dibelanjakan pertubuhan itu termasuk perbelanjaan penubuhan beberapa syarikat berkaitan. Siasatan tertumpu pada kesahihan penyerahan wang derma ke Palestin, Syria dan beberapa negara lain serta bagaimana wang itu dihantar ke negara berkenaan termasuklah pelaburan jongkong emas. Selain itu, SPRM ingin mengesahkan telah memanggil Toh Puan Naimah binti Abdul Khalid, isteri kepada bekas Menteri Kewangan Tun Abdul Daim bin Zainuddin serta dua anaknya Muhammad Amin Zainuddin dan Muhammad Amir Zainuddin di Ibu Jabat SPRM bagi dirakamkan keterangan. Ketiga-tiga individu ini dipanggil memberi keterangan bagi memastikan beberapa perkara berhubung aset bernilai tinggi di dalam dan di luar negara yang berada di bawah nama syarikat kepunyaan mereka serta terkait dengan siasatan terhadap Tun Daim berkait transaksi korporat bernilai 2.3 bilion pada November 1997 yang membabitkan Renung Berhad dan United Engineers Malaysia Berhad UEM. Dalam pada itu, SPRM juga telah merakam keterangan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob bagi membantu siasatan berhubung penggunaan dana 700 juta yang dibelanjakan untuk tujuan publisiti dan promosi semasa pentadbiran kerajaan terdahulu. Selanjutnya, SPRM juga telah memanggil Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno bagi mendapatkan penjelasan lanjut berhubung isu rasuah lebih 6 juta melibatkan sebuah persatuan bola sepak di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Siasatan membabitkan kes rasuah itu dijalankan SPRM selepas menerima laporan daripada kontraktor yang sebelum ini dijanjikan mendapatkan projek-projek di negeri berkenaan jika menyalurkan dana ke akaun Persatuan Bola Sepak berkenaan. Adilah Mustafa, Mac News.